Jangan kepek. Boleh. Cekung kelah. Boleh. Hei, bakso nak cuka? Ya, boleh ya. Wah, kalau nak cuka? Boleh. Ya, masakan Padang? Boleh. Ya, kalau nak sate? Boleh. Hei, tahu nak pedas anju? Boleh. Boleh nyerceng? Boleh. Kocok? Boleh. Alih akur kit? Boleh. Nah, bila mana kau bahagia? Upload ke Instagram. Pas mari naruhi, jangan lupa tandain ke Festival Kuliner Titik Nusantara. Wah, benda hadiah nak, hei. Hadiah nak bisik. Situ, dua situ.